Okay, soalan 1H, kita tengok 2 ini belum dalam bentuk indeks kan? 2, 3, 36 ini belum di, dan X ini belum dalam bentuk indeks. So, langkah pertama ialah kita jadikan mereka semua dalam bentuk indeks dulu. 2 kuasa 1, X kuasa 3, Y kuasa 4, okay, kurungan kuasa 4. Darab dengan, okay, ini belum dalam 3 dan X belum kan? Jadi kita pun tulislah 3 kuasa 1, X kuasa 1. Asalkan yang belum dalam bentuk indeks itu kita kasih dalam bentuk indeks tanpa 1 saja di atas. Okay? Y kuasa 2, tutup kurungan kuasa 3. Per 36 kuasa 1, okay, X kuasa 10, Y kuasa 12. Selepas itu, kita tengok kurungan di luar kurungan itu ada kuasa 4 darab kepada setiap satu indeks yang ada di dalam. So, kita akan dapat 2 kuasa 1 darab 4, 2 kuasa 4. X, 3 darab 4, 12. Y, 4 darab 4, 16. Darab dengan, okay, yang ini pun sama, 3 darab dengan setiap satu indeks yang ada di dalam. 3 kuasa 3, X kuasa 3, Y 2 darab 3 sama dengan 6. Per 36 kuasa 1, X kuasa 10, Y kuasa 12. Okay, selepas itu, kita cuba gembangkan nombor yang ada kuasa, yang ada indeks itu. So, you akan dapat 2 kuasa 4 sama dengan 16, X 12, Y kuasa 16, darab 27, X kuasa 3, Y kuasa 6, per 36 kuasa 1, X kuasa 10, Y kuasa 12. Okay. Lepas itu, kita boleh keluarkan nombor yang ada di depan, yang ini 16 darab 27 bahagi 36, kita boleh tulis begini. Okay. Selepas itu, yang kita tengok pula X. X kuasa 12, ini ialah X kuasa 3, ini X kuasa 10. Kalau yang ini darab dengan ni kan, maksudnya X, 2, indeks itu kita tambahkan 12 tambah 3. Kalau ada per, maksudnya bahagi, indeks itu kita tolak 10. Okay, kita tengok Y pula. Y itu ada apa? Y ini kuasa 16 darab dengan Y kuasa 6 bahagi Y kuasa 12. So, kita boleh tulis Y kuasa 16 tambah 6 bahagi itu kita tolak 12. So, kita tengok apa yang tinggal. Ini selepas kita selesai, kita dapat 12. X 12 tambah 3, 15. Tolak 10 sama dengan 5, kuasa 5. Y selepas kita selesaikan ini, kita dapat dia sama dengan 10. So, inilah jawapan dia. Mari kita cuba soalan 2-3 yang ada di uji minta 1.2i. Terima kasih.